6 kluster baharu COVID-19 dikenal pasti hari ini menjadikan keseluruhan 576 kluster dikesan di seluruh negara setakat ini. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan kluster baharu yang dikenal pasti hari ini ialah kluster jalan klinik, kluster tapak bina hivia, kluster Bukit Belimbing, kluster Kauran, kluster Capital dan kluster Setapak Indah dengan 338 kes positif. 132 kes positif COVID-19 dikesan bagi kluster jalan klinik melibatkan daerah Kelang Selangor melalui saringan bersasar di sebuah kilang. Kluster tapak bina hivia pula melibatkan daerah Petaling Selangor yang dikesan melalui saringan bersasar di sebuah tapak binaan. Manakala kluster Bukit Belimbing membabitkan daerah Petaling dan Kelang Selangor melalui saringan bersasar di sebuah syarikat. Kluster Kauran pula melibatkan daerah Keningau Sabah, kluster Capital di Lembah Pantai Kuala Lumpur dan kluster Tapak Indah melibatkan daerah Titiwangsa Kuala Lumpur. Setakat hari ini, sebanyak 319 kluster telah tamat menjadikan kluster aktif sebanyak 257.